Semua orang, semua orang. Semua orang ah. Ah, Okey. Tak apa. Kita syukur masih boleh adakan kelas secara online. Okay. So I'm grateful for the mercy of God's great virtues of our holy teachers, Senior Reverend Elder, Tau Initiator Mercifulness, our senior, to give me these opportunities to share with you these topics, experience in inducting people. Okay. So saya pasti Sister Pak Mani sudah dengar tajuk ini, betul tak? Dalam kelas kita, okay, untuk hari Jumaat. Betul tak, Sister Pak Mani? Okay. Tetapi tak apa, Sister. Makin banyak kita dengar, makin experience dia berlainan. Betul tak? Okay. So, jadi hari ini saya akan share dengan Tau Brother and Sister tentang experience in inducting people. Okay, sebelum itu saya nak tengok partisipan kita adalah siapa, iaitu Sister Pak Mani, Sister Sunita, Sister Susila, dan juga brother. Hello. Sangat cepat Yes, how are you brother? Okay, sangat cepat speaker Yong beritahu kita seminggu itu begitu cepat, betul tak? Sekelip mata sudah tamat tahun 2021, betul tak? Okay, so sebenarnya masa itu cepat dan memang masa tak akan tunggu kita lagi. Okay, so dan hari ini saya akan share dengan brother and sister tentang tajuk experience in inducting people. Experience bererti pengalaman, okay? Pengalaman apabila kita ajak kawan-kawan, saudara mara kita untuk menerima tahu. Okay, so ini adalah tajuk kita untuk hari ini ya. Okay, so saya pasti, okay, tahu brother and sister pernah lihat seremoni ini, betul tak? Right? Okay, so ini adalah seremoni apa ya? Boleh saya minta jawapan daripada Sister Susila? Sister Susila ada tak? Okay, ini adalah seremoni apa? Tak apa, Sister Pak Mani mesti tahu kan? Apakah seremoni ini ya? Mike, Sister. Thank you. Tau receiving ceremony. Yes, very good, Sister. This is Tau receiving ceremony. Okay, so maksudnya saya pasti brother and sister sudah terima tahu, betul tak? So inilah upacara untuk menerima tahu. Okay, so nampak tak ada dua orang di sini ya? Okay, yang ada di tengah-tengah ini biasanya adalah pengajak. Okay, yang ada di tepi ini adalah penjamin. Okay, pengajak ini kita panggil introducer. Okay, penjamin adalah guarantor. Okay, so pengajak maksudnya orang itu bawa awak datang ke temple. Okay, orang yang bawa awak datang ke temple. Tapi kadang-kadang dia terbalik pun tak ada masalah punya. Okay, so maksudnya apabila awak receive tahu akan ada dua orang angkat sumpah. Okay, nampak tak brother and sister? Orang yang menerima tahu, adakah dia hanya orang yang macam dengan kita, orang Malaysia sahaja? Tidak. Nampak tak, ini sebenarnya brother ini datang dari Australia, okay? So dia ada jodoh yang baik dengan speaker Florence, so dia telah menerima tahu, okay? Di home temple speaker Florence, okay? Dia datang dari Australia. So ini bererti ya, tahu dia adalah tidak ada, tak kira awak datang dari mana, tak kira bangsa, tak kira agama, semua orang boleh receive tahu. Boleh faham brother and sister? Cuma di Malaysia ada sedikit kekangan, iaitu umat Islam itu kita tak boleh ajak. Sebab Islam dia sangat menekankan ketulinan itu. So kita tak boleh ajak orang Islam. Tapi sebenarnya kalau di Singapura mereka lebih open, tak ada masalah kalau kita ajak Muslim untuk receive tahu. Sebab tahu bukan agama. Tahu adalah prinsip yang benar. Dia adalah universal truth ataupun kita panggil kebenaran sejagat. Tahu bukan agama. Faham tahu brother and sister? So maksudnya semua orang tak kira warna kulit, tak kira bangsa, agama, semua boleh terima tahu. Okay? So seperti mana yang saya sebut tadi,
Okay? So ada 2 orang akan angkat sumpah ya. Introducer, okay, maksudnya pengajar ini ya, dia akan angkat sumpah. Apakah sumpah yang dia angkat tu? Okay, jawapan adalah dia akan angkat sumpah bahawa brother and sister yang dia bawa itu adalah orang yang baik. Orang yang baik. Sister Palma ni bawa kawan This is whom? Hello. Sister Angela. Angela, how are you? Welcome, Sister Angela. Okay? Yes. So, introducer dia akan angkat sumpah tau. Bayangkan tau, brother and sister. Bahawa brother and sister adalah orang yang baik. Jadi, awak boleh menerima tau. Dan guarantor ini, dia angkat sumpah bahawa tau adalah benar, prinsipnya adalah benar, dan mandat daripada Tuhan adalah benar. Kita bukan ajaran sesat. Jadi, jangan takut. So, tau, brother and sister, saya sudah cakap untuk Sister Angela ya. Okey, tahu tidak kira awak datang dari mana, warna kulit, agama, latar belakang, dia tak kisah. Asalkan awak orang yang baik, awak boleh terima tahu. Okey, so ini orang Australia pun boleh terima tahu. Okey, so introducer angkat sumpah bahawa awak adalah orang yang baik. Jadi awak boleh terima tahu. Guarantor, garanti bahawa tahu adalah betul, okay, benar, prinsipnya adalah benar dan mandat daripada Tuhan adalah benar. Ini kalau peperiksaan boleh tanya, okay? Yes, ingat di sini. So maksudnya brother and sister, maksudnya tahu adalah begitu berharga sekali. Bukan orang sebarangan boleh receive tahu. Jadi brother and sister, you have to syukur, okay? Blessing, because you are able to receive the great tahu. Okay, so tahu brother and sister, apabila kita mengajak orang untuk menerima tahu, awak adalah seorang Buddha. Percaya tak? Okay, so saya pasti di sini brother and sister pernah membawa orang terima tahu atau tak pernah? Saya nak tanya berapa orang kamu pernah bawa ya? Okay, Sister Pak Mani pernah bawa berapa orang receive tahu? Satu saja, Sister. Satu pun tak apa, tahniah. Okay, yes. Macam mana dengan Angela? Angela banyak rasa. Oh, Angela berapa? 4. Wah, bagus, hebatlah kamu semua sudah start. Okay, Sister Sunita pernah bawa berapa orang receive tahu? Sister Sunita. Sister Sunita， 有在吗？那位 brother 叫什么名啊？同学忘了。Brother Ramasamy. Brother Rama. Brother Rama, pernah bawa orang terima tahu? Berapa orang? Saya belum bawa lagi. Tak apa. Tak apa. Saya, Speaker Yong ada beritahu saya awak seorang pemurah hati. Sangat banyak tolong orang. Orang mesti ikut. Ya, you mesti ikut you. Ya, betul brother. Rama, mesti orang ikut punya. Cuma masa sahaja. Tanya, okay? Kamu sekarang tolong orang, mana tahu satu hari awak ajak dia akan ikut punya. Betul tak brother Rama? Yes, okay? Well done. So maksudnya brother and sister, kamu ada bawa orang receive tahu. Jadi anda adalah living Buddha. Maksudnya anda adalah seorang Buddha. Buddha bukan bererti bila kita meninggal dunia baru jadi Buddha. Maksudnya asalkan awak seorang, sekarang awak buat baik, cakap baik, hati baik, awak bawa orang receive tahu, awak adalah seorang Buddha sebenarnya. Jadi pahala awak memang sangat besar. Tahu brother and sister, faham tak? Right? Tahniah kepada anda semua, okay? So, bayangkan mengapa kita cakap living Buddha. Kan sekarang lebih bagus kita duduk rumah tengok TV kan. Mengapa kita susah-susah mau bawa orang pergi receive tahu, betul tak? So maksudnya hati awak dah macam Buddha. Awak tahu ini adalah bagus. Jadi awak nak orang itu sama-sama macam kamu. Tahu jalan balik ke syurga. So anda adalah seorang living Buddha. Okay, Speaker Yong pernah bawa berapa orang? Adalah 20 lebih lah ada. Oh, bagus. Tahniah Speaker Yong. So tak apa. Seorang pun tak apa. Tahniah. Okay, very good. Hey, so now, okay, sekarang, jadi sekarang kita mesti tahu, okay, mengapa kita
perlu bawa orang receive tahu. Ini adalah yang kita perlu tahu. Betul tak? We have to know why we have to bring people to receive the great tahu. That is very important. Okay? Bukan kerana speaker Yong suruh, maka saya pun okey lah, bawa lah. Kita mesti tahu apakah maksud sebenar. Apakah kepentingan untuk membawa orang receive tahu. So mari kita tengok. Yang pertama adalah kita akan menyelamatkan, okay, the three worlds. Maksudnya kita akan selamatkan makhluk insan yang ada di dua duniawi itu, di dunia itu. Okay, siapa boleh bagi tahu saya 3 world itu bererti apa? Kita sebenarnya nak selamatkan orang, selamatkan nyawa 3 alam. Okay, siapa boleh bagi tahu saya 3 alam itu adalah apa? Okay, siapa tahu dia memang hebat lah. 3, 2, 1. Okay, yes. Heavenly world, Good. Earth. Sama. world and underworld. Very good, sister. Well done. Okay. Yes. Maksudnya kita bukan hanya selamatkan orang yang ada di sekitar kita tau. Actually, kita juga selamatkan hantu-hantu, okay, roh-roh yang ada di neraka, dan juga kita boleh selamatkan dewa-dewi yang ada di spiritual world. Okay, so ini jadi sekarang mulai 1930-an tahu telah disebarkan kepada semua, okay, dan semua orang mempunyai hak yang sama untuk menerima tahu. Jadi tahu brother and sister, awak tahu tak apabila kita menerima tahu, kita open third eye, sebenarnya kita punya ancestor yang ada di neraka pun akan dapat kebaikan kerana kita sudah menerima tahu. Jadi tahu brother and sister mesti pandang penting kepada upacara penerimaan tahu itu. Okay? So ini adalah the last salvation. Okay? Maksudnya kali yang terakhir untuk kita selamatkan 3 alam ini, makhluk yang ada di 3 alam agar kita boleh balik ke syurga. So ini adalah sangat penting. Dan satu lagi adalah apa? Okay. Ini adalah, okay, sebenarnya saya pernah cerita di sini. Okay, brother and sister, nampak tak Sister Rose yang ada warna kuning ini? Okay, Sister Rose ini, dia telah menerima tahu. Okay, so kemudian the next day, she call one of our sister. Dia telah call, panggil kita punya salah satu sister, nama dia Sister Karum. Okay, so dia beritahu Sister Karum, ayo sister, semalam saya terima tahu. Awak tahu tak? Saya mimpi bapa saya tahu. Bapa saya sudah meninggal dunia tahu. Tapi malam itu saya, bila saya open third eye, malam itu saya tidur, saya mimpi bapa saya. Dan saya nampak bapa saya, dia tak cakap dengan saya apa-apa. Tapi bapa saya senyum saja. Dan dia pakai pakaian yang sangat cantik. Dan sangat cerah, sangat terang. Okay? So dia nampak bapa dia sangat happy sebab dia sekian lama tak pernah mimpi bapa dia tahu. Tapi malam itu bila dia receive tahu, dia boleh mimpi bapa dia tahu. So ini sebenarnya, jadi Sister Karum dia maklumkan kepada kita semualah. Jadi kita sangat happy. Sebab apa? Sebab tahu brother and sister, apabila kita open third eye, sebenarnya ini menunjukkan kita sudah selamatkan kita punya cucu cicit. Kita telah selamatkan kita punya 7 generasi nenek moyang kita. Okay? Daripada kitaran hidup mati yang penuh dengan penderitaan. Maksudnya mereka akan rasa bangga. Ada dalam kalangan mereka akan naik pangkat disebabkan oleh kita menerima tahu. Okay? So brother and sister, so that's why very important. So saya ulang semula. Apakah kepentingan receive tahu? First, kita boleh selamatkan 3 alam. Makhluk insan yang ada di 3 alam. Okay? Iaitu alam manusia, alam untuk dewa-dewi dan alam untuk neraka. Okay? Hantu-hantu kita boleh selamatkan. 2 adalah kita selamatkan kita punya moyang. Okay, 7 generasi moyang dan 9 generasi cucu cicit kita itu akan dapat turut dapat
kebanggaan akibat kita menerima tahu. So ini adalah salah satu bukti ya. Okay. So dan okay. Dan sebenarnya apabila kita terima tahu, jadi kita akan keluar atau bebas daripada kitaran hidup mati yang penuh dengan penderitaan. Okay, so ini adalah sebab-sebab mengapa kita perlu open third eye. Okay, mengapa kita perlu terima tahu. Ini adalah sangat penting. So brother and sister. Jadi kalau orang tanya awak, mengapa nak terima tahu? Awak boleh jelaskan kepada mereka. Okay, so satu lagi adalah apabila kita terima tahu, dia boleh ubah nasib kita. Boleh ubah destinasi kita. Okay? Brother and sister, sebenarnya saya nak share dengan awak semua. Okay, siapa boleh bagi tahu awak saya, mengapa receive tahu boleh ubah kita punya destinasi ataupun nasib kita? Mengapa receive tahu boleh ubah nasib kita? Siapa boleh jelaskan? Why receive tahu can change our destiny? Is it because of the 3 treasures? Very good. Why? Kalau kita practice 3 treasures, kita punya fate boleh tukar. Boleh berubah. Yes. So macam mana kita practice? Kembali semula ke temple dan belajar tahu. Kita belajar tahu. So 3 kesaktian itu sebenarnya melambangkan apa? Kesaktian tahu. 3 kesaktian tahu kan? Okay. Heavenly Portal melambangkan apa? Heavenly Portal sebenarnya melambangkan hati baik. Okay? Okay? Hati kita mesti baik. Itu adalah Heavenly Portal. Okay? Second, mantra itu berarti apa? Mantra sebenarnya membayangkan kita mesti cakap baik. Sentiasa cakap baik. Okay? And kita punya symbolic seal melambangkan kita mesti buat baik. Bertindak baik dan betul. Faham tak? So, tahu brother and sister, bayangkan sekarang cakap baik, hati baik, buat baik. Adakah dia akan ubah kita punya nasib? Tentu sekali. Yes, betul tak? Mulut kita kalau kita selalu cakap bodoh, gaduh dengan orang, cakap gaduh, suka gaduh dengan orang, mestilah kena tumbuk orang, betul tak? Jadi nasib tak baik kan? So, apabila kita cakap baik, okay, mesti akan ubah nasib kita. Betul tak? Orang akan suka orang yang suka bantu orang, hati yang baik, betul tak? Right? So 3 kesaktian tahu sebenarnya dia nak kita buat itu. Hati baik, cakap baik, buat baik. So kalau kita boleh implement 3 kesaktian tahu ini, dia boleh ubah destinasi kita. Boleh ya, Sister Sunita? Well done, Sister Sunita. So nice, Sister. Wah, pakai cantik ya. Very good. Hi. Okay, so now, dan satu lagi, mengapa adalah sangat penting, kita perlu membawa orang receive tahu, itu sangat penting dan perlu cepat. Okay, so soalannya adalah why inducting people are so important and urgent. Okay, maksudnya kita tak boleh tunggu atau tangguh. Okay, dia adalah sangat-sangat penting. Okay, mengapa? Okay, sekarang saya nak share dengan brother and sister. Okay, sebenarnya cerita ini saya pernah share dan saya pasti Sister Pak Mani pun pernah tengok dan dengar kan. Okay, saya cuma nak share dengan brother and sister. Mungkin tak dapat dengar apa-apa. Okay, saya cuma nak tunjuk orang itu saja. Okay. Brother and sister. Okay, nampak tak brother yang pakai warna biru ini? Warna biru ini ya. Okay, brother yang pakai warna biru ini ya, dia sudah meninggal dunia. Sudah meninggal dunia. Okay. So dia pernah datang ke temple kita untuk chanting. Tapi apabila kita punya brother panggil dia receive tahu, dia cakap, ayah tak apalah, saya sangat sibuk, dia kerja dekat Singapura. Okay. So satu malam awak tahu tak, di Charter Temple kita ada offering dan sebagainya. So brother yang selalu panggil dia datang ke Charter terima tahu itu, dia tiba-tiba terima satu call tahu. Dia cakap brother ini sudah meninggal dunia. Pass away ya.
Dekat dengan Jata sahaja, area Tun Aminah sahaja. Brother kita itu sangat sedih sebab dia sudah panggil dia banyak kali tau. Sudah panggil dia banyak kali tapi dia kata, ayah tak apalah, saya sibuk. Bila saya ada masa saya datang. Tapi masa dia cantik, dia sangat bagus tau, dia ada datang. Tapi sebab kita tahu nak receiving tahu bukan senang kan. Kita mesti panggil initiator semua, betul tak? So masa itu tak ada initiator, kita tak boleh buka third eye untuk dia. So lepas itu dah tak sempat buka third eye. Beliau sudah meninggal dunia. So tahu brother and sister, itulah sebabnya life is always unpredictable. Betul tak? Yes. Apa maksud unpredictable? Kita tak boleh ramalkan apa yang akan berlaku selepas ini. Faham? So kadang-kadang kita tak boleh cakap, tak apalah, tunggu saya ada masa. Sebab kita tak tahu adakah kita ada peluang lagi untuk buka third eye. Understand what I mean? So sangat rugi ya, tahu brother and sister. Okay? So that's why we have to, kita perlu ambil kesempatan untuk panggil orang receive tahu. Okay, dan satu lagi adalah, okay, sekarang saya perlu bagi tahu brother and sister. Okay, macam mana kita nak bawa orang receive tahu? Okay, so sebenarnya dia ada beberapa strategi lah, okay, atau beberapa step. Ini cuma saya share dengan brother and sister. Okay, macam mana kita nak panggil orang receive tahu? So brother and sister boleh belajar dari sini lah. Lain kali mungkin next time kita bawa orang kita lebih senang. So this is some sharing. Okay, so first is, langkah pertama adalah kita mesti ada satu matlamat. Okay, so macam mana kita nak adakan matlamat itu adalah antaranya, okay, kita boleh, okay, ada handphone kan. So dalam handphone itu kita boleh semak siapa kawan kita yang selalu close with us. Okay, so kita boleh semak, lepas tu kita catat nama mereka, nombor kontak mereka. Ini adalah first step. So mulai hari ini brother and sister, awak sudah boleh tengok, okay, handphone awak ada kawan-kawan yang mana dia sangat bagus punya orang. Okay, tapi awak tak pernah call dia. Okay, so start from there. First step, maksudnya you boleh carilah you punya buku nota yang lama yang mana ada catat nombor handphone. Okay, so awak catat siapa yang berkemungkinan senang untuk diajak. Dan brother and sister, antaranya bawalah kita punya parents, betul tak? Kalau parents kita belum receive tahu, antara senarai itu adalah parents kita, betul tak? Susila, your parents already received the great tahu? Sister Susila? Susila, sudah receive tahu ke belum mak bapak? Tak dengar. Boleh dengar? Sister Susila, your parents already receive tahu? Yes or no? Can hear? 杨讲不可以听到吗？同学有听到？ OK， Sister Susila 好像没有听到。OK， so kita senaraikan kawan-kawan kita, okay, saudara mara kita, jadi kita catat nombor handphone mereka. Boleh faham brother and sister? So lepas itu kita mula call mereka atau kita visit mereka, betul tak? Alright, so this is the first step. Tapi ingat brother and sister, bukan bila kita panggil orang dia akan terus ikut kita. Kita mesti tunjukkan keikhlasan kita. We must show our sincerity first. Am I right? Okay? Kadang-kadang kita terus call dia tak semestinya ikut kita. Betul tak brother and sister? Right? Okay? So now. Betul. Okay, yes, Sister Sunita. Okay, dan satu lagi brother and sister. Okay, dan saya nak tanya. Actually apabila kita nak call kawan-kawan kita ataupun masa di temple kita sembahyang, kita ada buah-buahan, kita mau visit kawan-kawan kita. Okay, saya nak tanya, perlu tak kita pilih masa yang sesuai? Kita call kawan kita datang temple, hello Sunita, tomorrow have prayer, are you able to come to the temple? We call them, right? So what time but then sister, pada pandangan awak, pukul berapa call kawan-kawan kita atau saudara mara kita lebih sesuai? Petang.
petang, oh. Kita mesti fikir masa. Kita tak boleh suka-suka, contohnya pukul 2 pagi. Okey, Ataupun awak tak time dapat jumpa. tidur, awak core, mesti kena marah, betul tak? Yes. Dan Sister Sunita, pukul berapa awak masak? Saya Nah, masak pukul 7, tunggu suami balik baru masak. 7 So maksudnya biasanya pukul 7 itu tak sesuai ya. Kadang-kadang ada orang pukul 5 masak kan. So kita mesti pilih masa yang sesuai. Pilih masa yang sesuai. Ada orang bawa buah-buahan pergi visit pun sama. Okay? Kita mesti pilih masa yang sesuai. Jangan orang sedang masak awak pergi lawat orang kan. Kadang-kadang orang tak suka kan. So meaning to say we have to choose the right time. Mesti pilih masa yang betul. Okay? Biar orang tak rasa, ayo kita ini tak faham. Faham? Okay? So another one. Okay, brother and sister. Dan sebenarnya apabila kita cakap susah nak bawa orang, okay, actually ini adalah beberapa jenis orang yang memang susah mau bawa. Okay, antaranya adalah orang yang tak percaya ada Tuhan. Okay, biasanya orang yang high educated lah. You know what is high educated? Orang yang banyak bersekolah itu dia percaya kepada diri sendiri. Dia tak percaya ada Tuhan. Faham? Tak apa. Kita mesti sabar. Okay, kadang-kadang. Dan satu lagi, orang yang sangat mewah. Ada isteri cantik, rumah besar, kereta besar. Dia biasanya susah mau terima tahunya. Okay? So biasanya orang yang macam mana akan ikut kita? Apabila sakit. Apabila tak ada kerja. Betul tak? Ataupun tiba-tiba ada saudara mara meninggal dunia. Dia akan mula sedih dan dia akan mula fikir tentang hidup mati. Dia akan fikir Tuhan. Masa itulah kita boleh approach dengan mereka. Boleh faham atau brother and sister? Boleh ya? So maksudnya kita mesti care. Jaga, maksudnya kita mesti make friends with them. Mesti buat kawan-kawan dengan mereka. Walaupun kita tahu orang itu susah. Susah mau terima tahu. Okay? Sebab dia kaya. Tapi tak apa. Mereka adalah kawan kita. Kita terus buat friend dengan mereka. Tapi mana tahu satu hari dia dalam keadaan susah. Dia dalam keadaan yang sakit dan sebagainya. Sebenarnya pada masa itu dia paling apa? Hati dia paling lemah, jiwa dia paling lemah. So bila kita nak panggil dia lebih senang sebenarnya. So understand what I mean? So we never give up. Don't give up. Okay? We show our sincerity. One day they will follow us. Okay? Yes. And another one. Okay, maksudnya kita perlu start visit lah. Apabila kita sudah tahu siapa nak bawa tu, kita sudah ada nombor dia, okay? So, kita start inviting. Tadi saya sudah cakap lah. So, temple ada banyak aktiviti, betul tak? Okay? Sekarang oleh kerana COVID, kita tak boleh adakan aktiviti. Tapi sebenarnya temple ada banyak aktiviti. So, apabila kita lawat, kita boleh bawa lah sikit kad, sikit buah-buahan kan. Orang akan rasa, wah awak ni sangat bagus dapat money. Wah, Brother Rama, very good. Brother Rama selalu tolong orang beri beras kan. Jadi bila Brother Rama nak bawa orang receive tahu, orang itu mesti ikut punya. Sebab apa? Sebab mereka tahu Brother Rama ini bagus punya orang. Dia mesti ikut punya. So, tahu brother and sister, why they want to follow us is because you are a very good person. That's why they want to follow you. Right? Okay, so we can bring some invitation card. Okay, kita boleh bawa sikit kad invitation. Kita boleh bawa sikit buah-buahan, biskut untuk lawat kawan-kawan kita. Okay, so bila contohnya sekarang masih PKP kalau tak ada PKP, kita boleh ajak mereka datang temple, ada banyak event. Okay, ini celebration untuk Deepavali, ada makan-makan. Okay, so ini Chinese New Year punya celebration kan. Kita boleh ajak kawan kita datang selepas PKP So dia akan rasa wah temple sangat bagus. Wah semua orang di temple sangat happy. Dia akan senang, akan ikut. Faham? Kadang-kadang kita bukan terus ajak terus receive tahu, tidak. Okay? So kita bagi dia sedikit masa. Biar dia tahu temple kita. Contohnya kita pun ada celebrate Father's Day, Mother's Day, okay? Ada makan vegetarian, okay? Kita boleh ajak kawan-kawan kita datang, okay? Birthday celebration, okay? Catat dulu ada yoga class, okay? Kita pun ada chanting class, chanting, okay?
Okay, ini charter punya anniversary, okay, kita ada invite ramai orang. Tahu study class, kita ajak orang datang ke temple kita, okay. Dan tadi saya sudah cakap, so apabila kita nak ajak orang, kita mesti pilih masa yang sesuai, tempat yang sesuai, dan orang yang sesuai. Okay, contohnya lah, mungkin kita masih lagi baru, kita tak tahu macam mana nak terangkan tahu. Tak apa, kita boleh panggil speaker. Contohnya speaker Yong kan bagus. Sekarang speaker Yong saya perasan speaker Yong punya bahasa Melayu dan bahasa Inggeris sangat bagus sekarang. Dia sangat bagus sebab dia banyak sincere, dia banyak cakap Sekarang dia pun banyak bagus, dia punya English wow, ada standard A+. So kalau kita tak dapat terangkan, kita boleh minta speaker Yong terangkan. Faham tahu brother and sister, okay? Dan kadang-kadang kita boleh tunjuk sedikit miracle punya foto dan video. Right? So biar orang tahu, wah, tahu ini sangat bagus. Okay, sekarang saya akan tunjuk sikit video. Brother and sister, ini adalah miracle yang pernah berlaku di India sebenarnya. Okay, untuk brother and sister, ini adalah Guruji Tan. Okay, Guruji Tan dari Singapura. Okay, ini mother. Okay, saya nak tanya, mother ini happy atau sedih? Sedih. Sedih ya. Why? Because anak perempuan dia tak boleh jalan. Tak boleh jalan. So initiators dari Singapura, dia pernah melawat India lah. India ini berlaku di India. Okay, so initiator telah ajar mama dia. Mama dia bahawa, okay, air itu. Awak chanting 5 words itu. Chant 5 huruf itu. Chant tiap-tiap hari, chanting 5 huruf itu. Saya tak boleh sebut di sini tak boleh Okay, so chant 5 words itu. Lepas itu kasih anak awak minum. Baik, so awak tahu tak, lama-lama kemudian tengok initiator lawat budak ini tak boleh jalan sebab kaki dia tak ada tenaga untuk berdiri So saya tunjuk. So selepas initiator ajar mak dia, ibu dia, okay, tengok dia sudah boleh jalan. This girl, right? Initiator sangat happy. 我假设好像没有看到他走路的样子。没有看到他走路的样子。对不起，可能后续要 share 一下 video。 Nampak. 对不起saya tunjuk nampak tak? Tak ada Tak ada. 没有是还没有听到他。OK， 我找到了，share with sound 看到吗？看到吗？Can see So this one happened in India. Okay, this one happened in India actually. So girl itu dia tak boleh jalan. Apa yang saya sebut tadi lah, girls itu dia tak boleh jalan. So initiator minta ibu dia guna air itu chanting. Okay, so apabila kita chant, air itu akan menjadi holy water. So bila girls ini minum, lama-lama dia boleh berjalan, you know. So the parents dia, papa and mama untuk girls ini lepas itu sangat happy. Okay, sangat happy, dan mereka set up home temple mereka di India. Okay, set up home temple mereka di India. So brother and sister, so bila kita nak induct people receive tahu, kadang-kadang kita boleh tunjuklah miracle ini kepada kita punya kawan-kawan, kita punya saudara mara, supaya mereka yakin dengan tahu. Okay, dan okay, lepas itu tahu brother and sister, lepas itu kawan kita happy saudara mara kita happy mau receive tahu. Okay, so kita mesti buat persediaan, betul tak? Tahu brother and sister, we have to do some preparation, am I right? Okay, so siapa boleh bagi tahu saya, nak apakah persediaan untuk tahu receiving ceremony? Apakah persediaan dia? What is the preparation? Persediaan. Persediaan itu.
Yes. Sister Pak Mani macam nak cakap sesuatu. Apa? Bersedia masuk sister apa semasa tahu receiving ke? Semasa tahu receiving. Contohlah sekarang Susila mau receive tahu. Adakah kita boleh terus buat? Kita mesti buat sesuatu dulu kan? Ya, kita Siapa boleh bagi tahu saya apakah persediaan itu? kita mulakan dengan fruits offering. Okay. Maksudnya kita mesti ada buah-buahan kan? Okay. Mesti beli buah-buahan. Bagus. Buah-buahan. Satu lagi. Ada apa lagi? Tahu initiator must be present. Yes. Very clever. We all have to call tahu initiator. Pandai sister. Okay. Adalah apa lagi? Yang nak receive tahu introducer guarantor must be present. Oh, very good, clever girl. Yes, okay. Good. Maksudnya sudah ada buah-buahan, ada initiator. Okay. Sunita mau jawab. Okay, kita mesti ada buah-buahan, kita ada initiator, kita sudah panggil. Okay, introducer, guarantor sudah ada. Okay, cukup Cukup. Tak cukup. Tak cukup. Apa lagi? Mesti ada speech untuk yang baru datang nak receive tahu tu, kita kena beritahu mereka apa yang mereka patut lakukan. Kita perlu ada seorang speaker untuk memberi penerangan dulu kan. Okey, pandai. Okey, ada lagi? Cukup Susah cukup Okey, mari kita tengok Ya, initiator pandai. Kita mesti ada initiator. Tak ada initiator, beli buah-buahan pun tak guna. Okey, pandai And then kita mesti ada orang yang brother and sister, brother untuk initiation ceremony. Okey, betul tak? Ada initiator, offering itu perlu ada brother tolong kan. Kadang-kadang kalau initiator kita perempuan, kita have to semua perempuan. Kalau initiator kita lelaki, ini semua volunteer perlu lelaki untuk bersama dengan initiator apabila upacara initiation ceremony. Okay? Dan kita mesti ada sister, brother and sister untuk tolong tulis nama awak dalam holy document. Betul tak? Right? And lepas itu ada card lagi, identity card. Okay? Buah-buahan kita mesti susun. Okay? Okay, pandai Introducer, guarantor mesti ada. Dan satu lagi brother and sister. Apa sah saya tunjuk transport ini? Sebab apa? Saya nasihat. Kadang-kala contohnya kawan kita, dia tak tahu mana Zhite Temple. Betul tak? Dia kali pertama mau pergi Zhite. Awak cakap, hello friends. Hi Sapingga. Hello, welcome. Come to Zhite Temple at Kulai. Hello. Lepas itu, macam mana nak datang tu? Betul tak? Penting adalah apa? Kita sediakan transport. Kita bawa dia kalau boleh kan. Tengok motor boleh, guna kereta boleh, guna bas, guna kapal terbang, apa benda pun boleh. Kita bawa dia datang. Sebab apa? Sebab ini pengalaman. Kita pernah call tau. Kita sudah standby tau. Initiator sudah ada, buah-buahan sudah ada, sister yang buat registration sudah ada, brother yang offering semua sudah ada. Kita sudah standby tau. Last minute call. Hello, Vivian, where is Zhite Temple? Cannot cari lah. Sorry I have to balik Bye. Kita semua orang tunggu. Okay, so itu cara dia adalah kita sudah panggil dia receive tahu. Why not kita bawa dia pergi terutamanya apabila dia kali pertama. Betul tak? This is a kind of courtesy. Okay, so ini adalah satu sharing. Okay, so lepas tu dia receive tahu. Okay, so tahu brother and sister. Okay, saya dah tanya. Okay, lepas dia receive tahu okay, ni apa? Merdeka. Merdeka. Apa maksud merdeka? Adakah bererti awak sudah habis tugas awak? Sister Pak Mani ketawa. Kita sudah bawa orang receive tahu. Adakah tugas kita sudah tak ada? Habis? Merdeka. Yes, sudah receive tahu. Kerja saya sudah selesai. Yes or no? Yes or no?
No ah. Susila cakap no ah. Why no? Why no? Kenapa? Ya, kenapa? Ya, kita Kenapa sudah boleh bawa matikan? dia receive tahu kita tidak boleh, maksudnya kerja sudah habis bukan kita mesti menjadi seorang pengajar dan penjamin yang bertanggungjawab. Kita mesti sentiasa follow up dengan brother and sister kita. Faham tak? Okay, so saya nak tanya sekarang Sister Sunita, siapa bawa awak datang ke serta receive tahu? Siapa? Siapa bawa? Pergi mana? 因为他是 Pergi receive 景， tahu. 我讲是 temple. 景德的， Cinta, Cinta Cinta. Temple. Anak saya. Okay. Cinta di Taman University. Ya. Yeah, good. Okay, Sister Pak Mani. Siapa bawa awak receive tahu? Dewi. Dewi dengan Susila. Susila. Oh, Susila is your introducer. Wow. Good Susila, siapa bawa awak receive tahu? Angela. Siapa bawa awak receive tahu? Angela. Sorry saya salah sebut nama tadi dari tadi lagi sorry Angela. Mak saya. Mak you mak siapa? Mak saya. Susila. Wali Amat. Okay. Good. Badr Rama, siapa bawa awak receive tahu? Kakak. speaker tank. Betul. You see speaker tank kat tepi kan? Dia adalah seorang introducer yang sangat bertanggungjawab. Tengok. Dia invite Brother Rama pergi rumah dia pergi belajar kelas ini. Dia sudah menunjukkan satu contoh yang sangat bagus. Okay? Maksudnya, speaker tank telah menjadi satu introducer yang bertanggungjawab. He's a very responsible introducer. Okay? So, sentiasa follow up. Pastikan kita punya tahu member belajar tahu, pergi hadir semen, faham tak? Kita mesti macam anak kita tahu. Tahu receiver kita ini, kita mesti anggap dia macam anak kita. Mesti pastikan mereka sudah hadir semen, okay? Lepas itu, ini adalah semen kita. Okay, ini ini siapa? Kenal kan? Ini siapa? Ramu kan? Ramu. Right. So, ini semen kita pernah buat kat Chong Hui. Okay? So, lepas itu, mesti panggil brother and sister kita datang temple, offering, full moon, new moon. Okay? Sebagai seorang introducer, kita mesti selalu call kawan-kawan kita. Mereka sudah receive tahu. Kita mesti sentiasa panggil mereka. Okay? Datang temple. Bukan biarkan saja. Okay? Bukan biarkan. Kita perlu take care of them. Right? Okay. So lepas itu, kalau kita ada gotong royong, panggil mereka ambil bahagian. Okay? Siapa little boy, handsome boy? Hello. Okay. Lepas itu, tengok kita ada masak vegetarian. Okay? Ya, tengok Sister Tana kita sudah tak ada. Sister Tana sudah balik ke syurga. Sudah tak ada. Right? So last time she always come and help us. Okay? So study class. Inilah tahu study class. Okay? So bila ada kelas kita panggil, kita call kita punya brother and sister ada kelas macam speaker tank, ada panggil brother Rama kan? Untuk ikut kelas, right? So lepas itu kita ada house visiting. Kalau kita punya brother and sister, kita sentiasa lawat mereka, okay? Kalau mereka ada anak yang belum receive tahu, ada ibu bapa yang belum receive tahu, kita boleh ajak. Okay, saudara mara mereka untuk receive tahu. Faham tak Sister Pak Mani? Sister Pak Mani ada bawa seorang kan? Lepas itu awak boleh panggil. Kalau Sister Pak Mani awak panggil gentlemen or ladies? Lady. Ladies. Okay, contohnya ladies itu sudah kahwin. Awak boleh panggil, suruh dia punya suami receive tahu. Kalau dia ada anak, boleh minta anak dia receive tahu. Faham? Maksudnya kita cerita bukan habis di sini. Sunita faham? Okay, so being an introducer, she have to help us. Okay, so lepas itu house visiting, kalau mereka sakit ke apa kita lawat mereka. Okay, so lepas itu kalau kita galakkan mereka set up home temple, maksudnya rumah awak pun ada temple.
So tahu brother and sister, siapa boleh bagi tahu saya di Johor di Johor Bahru siapa yang telah set up home temple yang pertama untuk kaum India? Brother Ramu. Brother Ramu. Yes, clever. Yes, brother Ramu adalah orang India yang pertama set up home temple di Kulai. Sangat power. Rumah awak ada temple, bayangkan. Di rumah awak Buddha selalu bersama dengan kita. Faham tak? So very proud lah. Now I hope the second one from here. Okay, Padmani, Angela, okay, Sunita, Brother Rama, you all may think about that. Don't worry, your introducer and guarantor will help you. Don't worry, they will help you to raise the fund and etc. Don't worry, okay. So how proud you are, and we hope that if have nothing happen, Brother Murali mungkin akan set up home temple tak lama lagi, alright. So kita lah mesti bersedia lah dengan ini semua. Kita mesti pasti kita punya tahu brother and sister set up home temple, okay. Lepas itu ambil vegetarian vows, okay. So lepas itu tolong mereka. So ini adalah checklist tahu brother and sister. So maksudnya kalau kawan kita sudah receive tahu, kita mesti checklist tahu. Kita mesti kena pasti kawan kita sudah hadir sermon, kawan kita sudah hadir kelas, kawan kita sudah angkat sumpah sebagai volunteer, sebagai assistant temple host, okay. Sudah jadi vegetarian, jadi temple host, set up home temple, jadi speaker, set up public temple dan sebagainya. So maksudnya kerja kita banyak tahu, bukan setakat receive tahu full stop, tak ada. Elak. Saya tak ada masalah, tak ada kaitan dengan saya. No. Kita have to ensure kita punya brother and sister semua mengikut prosedur yang saya sebut tadi. Faham tak? Angela understand So Angela, you already bring 4 people. You have to ensure they all do all this lah. Faham you will be a very good introducer. Okay? Okay, now. So maybe speaker Teng, dia sudah ensure brother Rama receive tahu. Brother Rama sudah attend sermon ke belum? Sudah. Wow, good. Okay. So mungkin selepas ini kita mau ensure brother Rama jadi vegetarian. And then lepas itu set up home temple. Mana tahu kan? Sister Sunita. Okay. So your introducer and guarantor must ensure you being a vegetarian. After that set up home temple and etc. Okay. Yes. So as I said, bukan senang nak bawa orang receive tahu, tapi kita jangan give up. Okay, kita jangan give up. Faham? Kalau dia tak nak ikut kita sekarang tak apa. Sebab kita tahu mungkin satu hari nanti dia memerlukan kita, dia akan cari kita. Faham? Tahu brother and sister. Okay? Because as I said, kalau kita bawa orang, kita sudah menjadi seorang living Buddha. Okay? So sebelum saya tamatkan saya punya kelas, okay, saya nak bagi sedikit ulang kaji ya. Okay, sekarang siapa boleh bagi tahu saya? Okay. Siapa boleh bagi tahu saya vow atau sumpah yang diambil oleh introducer. Introducer means pengajak. Apakah sumpah yang dia angkat itu? Introducer. Introducer dia angkat sumpah apa Siapa tahu? Angkat sumpah. Orang angkat sumpah. Jadi budak. Orang tahulah. Introducer dia angkat sumpah apa? Bila dia bawa kamu receive tahu, introducer dia angkat sumpah apa? Rama macam nak cakap. Ya, brother Rama. Yang angkat sumpah. Saya ikut tahu punya cara lah. Tahu kita apa macam sembahyang. Cuma dia orang kasih ajar kita. Bagus. Bagus. Thank you, brother. Yes. Brother and sister, tadi saya ada cakap kan, introducer and guarantor, dia ada angkat sumpah di depan Buddha kan. Bila dia bawa kamu receive tahu, ingat tak? Kita kat temple selalu cakap bahasa Cina kan.
全心贵在明明上帝怜下 something like that kan. So tahu tak apa yang sumpah yang mereka sudah buat? Buka mata. Buka mata. Dia angkat sumpah, dia janji dengan Buddha bahawa orang yang kita kawan yang kita bawa tu baik budi pekerti dia dan mereka akan tertakluk pada Tao, ikut ajaran Tao yang sebenarnya. ya, bagus sister. Thank you very much. And the guarantor guarantee that Garantor ni. guarantor guarantee that Tao adalah Yang sebenarnya. okay. Tadi kita cakap introducer kan. Introducer adalah orang yang bawa awak datang terima Tao. Jadi dia angkat sumpah bahawa awak adalah orang yang baik. Okay? Awak ada budi pekerti yang sangat baik, bagus. Awak layak terima Tao. Dan guarantor ini, guarantee Tao adalah benar. Prinsipnya adalah benar dan mandat daripada Tuhan adalah benar. Tahu brother and sister? Faham? Okay. Yes. Dan brother and sister, boleh bagi tahu saya mengapa kita perlu bawa orang receive Tao? Mengapa? Why? Kita bawa orang, kita mau kasih tahu dia orang tahu punya sembahyang macam mana. Tahu sembahyang macam mana, bagus pada Rama. Okay, Sister Suni. Ya, Ya. Mengapa kita perlu bawa orang receive Tao? supaya kita kena buat baik untuk kita dan untuk diorang. Bagus. Hebat Sama sister. sekali kita pun kena jadi baik. Ya. Orang yang kita pun kita kena Jadi baik. bagi Ya, dia buat betul. baik. Bagi Betul. ikut jalan. Hebat. Ya, betul. So kita sudah jadi baik, kita pun nak saudara mara kawan kita semua jadi baik juga kan. So dengan itu kita boleh keluar daripada kitaran hidup mati yang penuh dengan penderitaan. Faham? Okay. So kita akan jadi Buddha, kita akan terus balik nanti. Okay. So and then dia akan ubah kita punya nasib dan destinasi kita. Boleh faham tahu brother and sister, okay? Dan juga kita punya moyang, kita punya cucu cicit, okay? Akan rasa bangga kerana kita sudah berjaya receive Tao, right? Dan juga sebenarnya ini adalah satu maksudnya salvation, okay? Maksudnya tempoh masa ini adalah satu tempoh masa yang mana kita nak selamatkan, okay, makhluk dan insan di 3 alam ini. Okay, so this is the last salvation. Okay, so dan juga apabila kita nak receive Tao, bukan senang kita mesti buat banyak persediaan. Betul tak? Okay, kita mesti buat banyak persediaan. Kita cuba cari kawan-kawan kita. Okay, kita cuba dapatkan nombor dia. Kita boleh mula lawat dia. Okay, buat kawan dengan mereka. Betul tak? Okay, so lepas itu boleh bawa mereka ke temple activity. Okay, so lepas itu kalau dia rasa happy, dia percaya kepada Tao, jadi kita boleh adakan Tao initiation ceremony. So untuk Tao initiation ceremony kita mesti standby apa? Okay, antaranya initiator mesti ada, betul tak? Okay, kita mesti pastikan buah-buahan sudah ada. Okay, kita punya Tao brother and sister boleh tolong kita. Okay, kalau boleh kita bawa mereka datang ke temple. Okay, so tugas sebagai seorang introducer bukan tamat begitu sahaja. Okay, so kita mesti sentiasa follow up dengan brother and sister kita supaya mereka boleh menjadi Buddha, betul tak? Okay, supaya mereka boleh angkat sumpah sebagai vegetarian. Okay, mereka boleh angkat sumpah menjadi volunteer, okay, sukarelawan. Lepas itu kalau boleh, lepas itu mereka hadir kelas, hadir sermon. Okay, lepas itu set up home temple, okay, menjadi speaker. Okay, lepas itu set up public temple dan sebagainya. Okay,
So begitu sahaja kelas untuk saya pada hari ini. Jadi if I say anything inappropriate, I beg forgiveness from Buddha, Saint and Sages and supplement from all the speakers. Thank you so much. Vanakkam. Okay.